يا رمضان شهر الرحمة والغفران. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali kita dalam rancangan Tazkirah Ringkas Ramadan yang dibawakan khas oleh Akademi Pengajian Islam Universiti Malayam. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, jika kita membuka Al-Quran, kita membuka surah Al-Baqarah bermula ayat 183 sehinggalah ke ayat 187. Kesemua ayat tersebut menceritakan tentang puasa dengan satu pakej yang lengkap, ataupun kita panggil sebagai satu bentuk yang holistik. Baik, bersama saya ada satu buku tafsir Maudu'i, ketika mana saya membaca surah Al-Baqarah ayat 183 sehingga 187 untuk melihat apakah penceritaan tentang puasa. Jadi tuan-tuan, puan-puan sidang hadis sekalian, marilah kita bersama-sama untuk melihat ataupun meneliti satu persatu ayat yang telah disusun di dalam Al-Quranul Karim. Yang pertama, kita lihat ayat ke-183. Ayat ini yang kita biasa dengarlah pada setiap kali permulaan Ramadan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi ayat ini mudah saja. Ayat ini diturunkan untuk mewajibkan kepada umat Islam berpuasa sebagaimana umat-umat terdahulu. Jelas ayat tersebut. Kemudian dituruti pula ayat yang kedua, ayat 184 yang berbunyi ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Jadi tema yang kedua yang dibawa dalam Al-Quran adalah tema tentang pengecualian atau syarat-syarat khas bagi mereka yang tidak mampu ataupun berupaya untuk berpuasa. Tuan-tuan, puan-puan sidang sekalian, ayat ini turun, kalau kita melihat kepada sebab nuzul, kita melihat pada karya asbabun nuzul, ayat ini diturunkan setelah para sahabat yang bernama Maula Qais, yang mana Maula Qais merupakan seorang yang tua, yang penat, yang uzur, tetapi cuba untuk berpuasa. Namun ayat ini turun nak menyatakan keharusan berbuka bila mana ada keuzuran, bila mana dalam keadaan sakit, bila mana dalam keadaan permusafiran. Itu tema yang kedua yang dibawakan di dalam Al-Quran. Tuan-tuan, puan-puan, kita lompat pula ayat seterusnya. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi ayat ini mengetengahkan tema keistimewaan bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, ada beberapa keistimewaan yang kita tahulah. Yang jelas hari ini keistimewaan bulan Ramadan adalah bulan Ramadan merupakan bulan penurunan Al-Quran. Itu adalah ayat yang ke-185. Ayat 186 tiada perkataan Ramadan, jadi kita skip seketika. Kita pergi kepada ayat yang terakhir, 187 surah Al-Baqarah. Uhilla lakum laylatas siyamir rafasul ila nisaikum. Jadi dekat ayat yang 187 ini, temanya adalah tema tentang keharusan ataupun ada limitasi Ramadan. Ayat ini menunjukkan kita perlu berpuasa hanyalah bermula pada waktu subuh sehingga waktu maghrib. Selepas itu kita boleh bermakan, kita boleh minum. Kita dalam ayat tersebut khusus memfokuskan tentang keharusan untuk bersama dengan pasangan ataupun isteri. Tuan-tuan, puan-puan sidang hadis sekalian, jadi kita dapat lihat Allah SWT telah menceritakan tentang puasa ataupun Ramadan dengan satu pakej yang sangat lengkap. Cerita tentang kewajipan, cerita tentang fadilat, keistimewaan, urusah, keringanan dan lain-lain. Tetapi pada hari ini saya nak tarik perhatian tuan-tuan, puan-puan sekalian. Dalam buku tafsir ini ada kita panggil satu kelompangan, ataupun dalam bidang research kita panggil sebagai gap lah untuk kita lihat.
Baik, kita tertinggal satu lagi ayat surah Al-Baqarah ayat 186 yang berbunyi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. So ayat ini cerita tentang apa tuan-tuan? Ayat ini ada 4 justifikasi yang mengaitkan tentang Ramadan. Saya bagi 4 justifikasi tersebut. Yang pertama, Syekh Muhammad Mustafa Al-Maghari dalam tafsirnya mengaitkan ayat ini dengan berpuasa. Nanti saya akan cerita lagi. Yang kedua, para pengkaji tafsir juga mengaitkan ayat ini dengan keistimewaan ataupun amalan-amalan yang boleh dilakukan pada bulan puasa. Dan yang ketiga, kalau kita melihat permulaan ayat ini bermula dengan waw, harful waw. Kalau kita belajar Arab, kita belajar Nahu, waw itu adalah waw ataf yang menyambungkan kepada ayat sebelumnya. Jadi sudah pasti ayat ini juga mengatakan tentang Ramadan. Dan yang keempat, tuan-tuan, puan-puan sidharin sekalian, ayat ini kalau kita lihat dari sudut bahasanya, wa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib. Kat depan tu ada idza, kemudian ada huruf fa. Idza itu bermaksud jika, fa itu bermaksud maka. Jika ditanya maka, makna nak sebut sini persoalan itu dijawab dengan segera, tanpa ada pengantara, tanpa ada rehat seketika. Kalau kita lihat pada surah Al-Anfal ayat pertama, wa yas'alunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Kita baca lagi surah lain, wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Jadi dekat situ ada pengantara. Jika ditanya maka, Allah kata maka Nabi nyatakanlah kepada masyarakat. Tetapi dalam ayat ini, jika ditanya maka Allah sendiri direct menjawab perkara tersebut. Daripada sini kita dapat lihat sifat inklusifnya persoalan ini sama juga dengan inklusifnya puasa. Kenapa? Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Bukhari dan Muslim yang mengatakan bahawasanya kullu amalin ibni Adam lahu illa as-siyama fa innahu li wa ajzi bihi. Jadi nak sebut setiap amalan anak Nabi Adam ini bagi mereka, untuk mereka, kepentingan mereka, kecuali berpuasa. Sesungguhnya puasa itu adalah untuk Allah SWT, untuk aku, dan aku akan memberi ganjaran tersebut. Jadi nak sebut sifat inklusif, sifat istimewa puasa ini sama, matching dengan ayat tersebut. Jadi saya nak tekan kat sini adalah ayat ini nak menunjukkan tentang keistimewaan untuk kita merapatkan diri kepada Allah SWT dengan cara berdoa. Baik tuan-tuan sidang hadir sekalian, sedikitlah saya nak kupas ayat ini. Kalau kita lihat beberapa pengkaji nak tafsir di luar, ayat ini boleh dikupas bermula sepanjang 20 minit sehinggalah ke 2 jam. Tuan-tuan boleh pergi pada Google melihat perkara tersebut. Jadi saya nak sebut dekat sini, ayat ini menyatakan bahawasanya setiap permintaan daripada umat akan dijawab secara segera tanpa ada pengantara yang saya sebutkan sebelum tadi. Direct. Sebagai contoh, ketika mana contoh mahasiswa hari ini, ketika mana mahasiswa nak memohon sesuatu kepada pihak dekan contohnya. Dia minta dekan, Prof, kami nak pergi belajar ke luar negara dalam tempoh yang pendek seminggu. Kami nak belajar di Indonesia seminggu. Boleh tak Prof berikan peruntukan? Jadi Prof sebut, jika awak hantar proposal, saya akan terus luluskan. Jadi nak sebut segera itu tanpa perlu pengantaraan. Jadi nak sebut doa ketika bulan Ramadan sangat-sangat mustajab. Dan banyaklah hadis-hadis yang telah disebutkan tentang kemuliaan ataupun sifat kabulnya doa pada bulan Ramadan. Contohnya kalau kita tengok dalam riwayat Ibnu Majah, doanya adalah contohnya imam yang adil, dan yang kedua was-saimu hatta yuftir, dan yang ketiga adalah wada'watul mazlum. 3 perkara yang Allah terus angkat doa tanpa hijab. Tuan-tuan, puan-puan sidang hadirin sekalian, hari ini kalau kita lihat, saya sendiri melihat kerana di sosial media ada kita panggil hebahan-hebahan tentang cara berdoa. Ada yang mengatakan doa itu perlu bersyukur,
tanpa perlu berminta kepada Allah SWT. Dan ada pengguna, contohnya saya lihat ada pengguna yang mengatakan, memberi analogi, mereka pergi ke masjid dan diberikan makanan sedikit dan mereka kata perlu bersyukur, dan hasil daripada sifat syukur tersebut akan datangnya makanan yang lain. Tapi saya sebut dalam Islam ada anjuran untuk berdoa, dan perkara yang mudah, contoh yang mudah kita dapat lihat adalah dalam kisah Nabi Zakaria AS. Bila Nabi Zakaria nak memohon kepada Allah dengan menggunakan lafaz hab, Bismillahirrahmanirrahim, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Jadi nak sebut Nabi Zakaria meminta zuriat yang lama dan tempoh 70 ke 80 tahun untuk mendapatkan zuriat. Jadi nak sebut doalah, kerana dalam tempoh berpuasa ini doa sangat mustajab. Tidak perlu kita risau tentang kita banyak minta dengan Allah, kita banyak meminta perkara remeh dan sekalipun. Jadi nak sebut minta apa sajalah yang ada, sama ada perkara dunia dan juga akhirat. Kerana di sana ada juga hadis yang mengatakan Nabi SAW banyak berdoa dengan lafaz Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi nak sebut, kalaulah permintaan itu hanya berfokus kepada akhirat, kenapa ada lafaz atina fid dunya hasanah? Dunia juga merupakan jabatan kepada akhirat. Tuan-tuan, puan-puan sidahri sekalian, saya rasa itu sajalah perkongsian saya pada hari ini, nak menceritakan tentang keperluan berdoa. Doa merupakan tuntutan yang sangat penting ketika dalam bulan Ramadan. Tidak kiralah kita berada pada malam terakhir Ramadan. Jadi nak sebut, sebelum diumumkan raya, malam itu masih lagi doa kita boleh bermustajab, boleh diangkat oleh Allah SWT. Sekian sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.